Assalamualaikum, sama saya Teacher Diana Suhaili dalam Virtual Classroom. Kali ini saya akan mengajar matematik tahun 5 pada tajuk tolak jisim. Okey, diingatkan sekali lagi, 1 kilogram bersamaan 1000 gram. So, kalau penukaran daripada kilogram kepada gram menggunakan formula atas itu darab 1000, dan penukaran daripada gram kepada kilogram formula bawah bahagi 1000. Okey, kita lihat contoh. Alright, macam ni penolakannya melibatkan perpuluhan kilogram, perpuluhan kilogram dan jawapan dalam kilogram. So tak ada masalah, boleh terus tolak. So 41.2 tolak 34.9. Alright, kita boleh terus tolak. 2 tolak 9 tak boleh, minta dengan 1, tinggal sifar sahabat 9, 1 gabung 2, 3. Perpuluhan, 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 sifar tolak 4, tak boleh minta dengan 4, tinggal 3, sahabat 4, 6. 6 gabung sifar 6, 3 tolak 3, sifar. So, jawapannya ialah 6.3 kilogram. Okey, seterusnya. Soalan melibatkan pecahan kilogram, perpuluhan kilogram, jawapan dalam gram. Kita boleh terus tukarkan kilogram kepada gram. Okey, macam mana? Diingatkan sekali lagi, macam mana formula jisim? 1 kilogram bersamaan 1000 gram. So, penukaran daripada kilogram kepada gram perlu darab 1000. Jadi, kita tukarkan soalannya ni kepada gram. Okey, 1/4 dahulu kepada gram. Yang pertama, so 1/4 darab dengan 1000. Panjangkan lantai. Ingat kalau 1000 bagi 4 terus 250. Okey, 4, 2 bagi 2, 25 sifar. So 1/4 ialah 250 gram. Yang kedua ialah sifar perpuluhan 1 kilogram ni. Yang ni, so sifar perpuluhan 1 darab 1000. Darab 1000 kena lompat 3 kali ke kanan. 1, 2, 3 sifar-sifar. So jawapannya ialah 100 gram. Jadi kita boleh terus tolak. 250 tolak 100 akan dapat 150 gram. Okey. Now, okey, penolakan yang melibatkan 3 nombor. Okey, soalan gram, kilogram, gram. So, kita boleh tukarkan kepada gram, kilogram semua. Lepas tu baru kita tolak. Dan diingatkan 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Jadi, nak tukar gram kepada kilogram kena bahagi 1000. Okey, ini yang pertama kita perlu tukar dan yang ini yang kedua kita perlu tukar. Okey, yang pertama, 6.42 bahagi 1000. Jadi, kita lompat berapa kali ni? Ada berapa sifar? 3. So, kita kira 1, 2, 3. Pop. Jadi, 6.42. Itu yang pertama. Yang kedua, 980 bahagi dengan 1000. So, lompat berapa kali? 3. 1, 2, 3, pop, pop, pop. Jadi, sifar perpuluhan 98. Okey, so kita dah boleh tolak ya. Alright, so 6.42 tolak 1.7 sifar. Jadi, 2. 4 tolak 7 tak boleh. So, minta dengan sifar pun tak boleh. 6. 6 jadi 5 sifar 9. 7, 3. Sahabat 7, 3. 3 gabung 4, 7. 9 tolak sifar, 9 perpuluhan, 5 tolak 1, 4. Tolak lagi dengan sifar perpuluhan 98. Letak sifar kat belakang. So, 2 tolak sifar 2, 7 tolak 8 tak boleh. Minta dengan 9, tinggal 8, sahabat 8, 2. 2 gabung 7, 2 gabung 7, 9.
8 tolak 9 tak boleh. So minta dengan 4 tinggal 3, sahabat 9, 1, 1 gabung 8, 9. Perpuluhan 3 tolak sifar 3. So ini jawapannya 3.992 kilogram. Next. Okey, soalannya dalam pecahan kilogram ada perpuluhan kilogram, dalam gram, jawapan dalam unit gram. So kita tukarkan kepada gram semuanya. Dan perlu ingat 1 kilogram bersamaan 1000 gram. Kilogram kepada gram kena darab 1000. So yang kita perlu tukar yang ni 10.45 kilogram dan 3.96 kilogram. Ini yang kedua. Jadi yang pertama 10.45 darab 1000. So kita darab satu-satu. 10 darab 1000 dulu. 10 letak sifar 3. 1, 2, 3, 10,000. Okay now. Okay now 4/5 pula darab dengan 1000. Jadi 4/5 darab 1000. Panjangkan lantai. Dalam sifar 5, 1. Dalam sifar 5, 10 tu 2. Sifar-sifar 200 tambah darab 4, 800. 10,000 tambah 800 jadi 10,800. Alright. So yang pertama. Yang kedua. Okay, saya buat kotak lah, senang. Alright. Yang kedua 3.96 darab 1000. Ni this one. So lompat 3 kali ke kanan. 1, 2, 3, berlepuk. 3, 9, 6, sifar. Okey, so kita tolak satu-satu. 10,800 tolak dengan 1,503. Jadi, 7, sifar tolak 3 tak boleh, minta dengan 8 lah. 8 tinggal 7 sifar, jadi 9 sahabat 3, 7. 7 gabung sifar, 7. 9 tolak sifar, 9. 7 tolak 5, 2. Sifar tolak 1 tak boleh, minta dengan 1 tinggal. Sifar sahabat 1, 9 gabung sifar, 9. Tolak lagi dengan 3,960. Jadi 7 tolak sifar, 7, 9 tolak 6, 3, 2 tolak 9 tak boleh. Minta dengan 9 tinggal 8 sahabat 9, 1. 1 gabung 2, 3. 8 tolak 3, 5. So jawapannya 5,337 gram. Okey, itu sahaja pada saya untuk kali ini. Sekian, terima kasih.